pada hari ini pejuang menerima keputusan Pilihan Raya Negeri Johor ini dengan hati yang terbuka, walaupun ada perasaan kecewa kerana kita tidak berjaya untuk memenangi kursi dalam Pilihan Raya kali ini. Walaupun begitu, kita rasakan ini satu permulaan untuk memperkenalkan parti, dan kita tidak sedikit pun hilang semangat ya, untuk terus berjuang. Kita rasakan bahawa teras perjuangan kita, iaitu untuk memerangi rasuah, itu sangat-sangat penting, dan kita akan teruskan dalam usaha-usaha untuk meyakinkan rakyat bahawa ini satu perkara yang perlu diambil kira apabila mereka memilih pihak untuk menubuhkan kerajaan. So that's basically it. Pada waktu yang sama, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua rakyat negeri Johor, khususnya yang telah mengundi kami. Ucapan terima kasih juga kepada seluruh jentera parti kita yang telah datang dari dalam negeri Johor ini dan juga daripada negeri-negeri luar, bersama-sama untuk berkempen di PRN Johor ini. Kita akui juga ada beberapa kelemahan yang tertentu, dan kita akan memperbaiki dan menambah baik semua aspek-aspek yang sebegitu, supaya kita dapat terus bersedia untuk menghadapi pilihan raya umum ke-15 mulai pagi esok. Selain itu, kita sedia maklum mengenai jumlah peratusan keluar mengundi yang sangat rendah, dan daripada itu kita rasakan bahawa pihak yang menang, iaitu Barisan Nasional, tidak seharusnya terlalu berbangga dengan pencapaian mereka, kerana lebih daripada 40% daripada pengundi-pengundi di Johor ini tidak keluar mengundi, dan sebahagian yang telah pun mengundi juga tidak menyokong mereka. Kami walaupun tidak mendapat kursi di dalam Dewan Undangan Negeri Johor, akan terus memainkan peranan sebagai pihak yang memberi semak dan imbang. Sekiranya ada apa-apa yang dibuat oleh kerajaan negeri yang kita rasakan perlu ditegur, kami akan bersuara. Okay. Thank you so much. Any questions? Do you have any questions to ask? No. All right. This has been really helpful. Thank you so much. Yeah, thank you very much.